Hello. Abe sale. Hello, an cila kam di beri kamar langsung. Hai, ini sudah waktu ini vlog. An video sana sekarang thana video. Wan orang ada sih. Wan girlfriend punya dua, wan girlfriend jadi wan baik sih. Nono orang lagi ini sudah vlog. Hai, cuman guys, hai mana? Tiap sih kapan saya mulai hai dam. Aban baik sih tuh. Punya girlfriend jitu nono dua tahun. Semua bisnisnya sekarang nono punya. Cuma tuh cuma coba. Tangan sih mau doy kok saya tinggal. Mana ini bahasa Latino an vlog aja kan. Tetapi langsung tu tu yang baik faham juga. Sale. So yes, tawar ni. An girlfriend orang nunai dua hari so bisu phone main orang jadi face reveal kerana. Okay. So actually tapuk ni kita tanah macam orang kimi movie ni kita tanah macam 21. Ini kau tiket tan payment boleh ni kita orang bayar. Tapi sahaja ni jadi ring piang orang jadi tam rock. So yes, tanah kena kau asam kau bawa ni. Tapi subscribe kaya ni subscribe kaya ni lagi. Subscribe kaya channel lebih like kau ciri. Ha. Mana leh show kau jawab box of face. Donkey, hello, donkey. Just ticket morning ko hunge. Sare ko 200 na. Ab ye khake. Dog na tine. Excellent. So YouTube ya kanan ko khado abon mangen na family member phone disne tine kan manaje phone lai ko botan bike sa logoi khai sa chem para war tai tok ban taman pore. Iko botan bike sa logoi. Inge direct 12 taman pore mala chine marai phone gai ko. Am se mo kan phone liya inge. Tes tadi kau kan montang tak pernah perungan, mom dia tak pernah senai. So ya, let's go. Sabar kan malam ni ya. Betulnya. Wah, kau acting kerja. Rokok ye, pini tu. Apa nama yang bertanya? Bukan pakai tangan tu. Samaa dulu. Samaa dulu. Siapa yang cari orang ya? Siapa? Abang guys ini Shahrukh Khan, Tripura ni double cap, satu Shahrukh Khan. Abang badik. Saya badik lagi. Rumah apa itu? Mungkin jenar nak thane video pura sama ni tiring pura, macam ni. No komen kaya di, ni jenar agak ni sih komen bawa arah macam sama ni. So komen jenar nak habis riba, borokat selama fight ni berdin sah. Mungkin yes, an borokat selama kami beri kamera finally tiring pura fight jemu. Nora ibak sa kaya sini, ti perasaan ni sini bisik kita nol langsung aja, mungkin nora ibak sa pal ke, momso ke langsung aja, jadi yes borokat orang cila kampi beri kau nora ibak lah, ni aku tari kau tiri kiri no. Okay. So otak kita kau kengke sorry gabor tu orang cila kampi beri kau, nora perasaan tu bisik ibak sa kaya kengke live logo ibak hai pun logo Instagram, nora bisik ibak gabor dia, perasaan tu thayi panai, so lekang macam tu je. Gabor diwan cila kampi beri kau nora mula itu, nora hai pun nora tiri pun malai malai abis, aini tiri kengke asyik sana ni, ha. Barang saya itu video baru. Sale. Kau ini lebih semua orang yang hanya salah kaham ke malam ni ada lagi kamera baru. Kamera kau kau ini dok kah kamera berapa yang kah kah? Dua orang tuh tok bahan cari nak keliru. Anggur apa yang keliru tu makai? Oh dia dok tok kah tu. Mama. Oh boleh gerak macam ni. Borokatal tuan ini seni jadi selera dol segeri sana tan kerja bar madai rau kualiti tuan hai pun borokatal kerja ini kerja borokatan an selera kami rau kisah borok kami mai mana borokatan tuan kami hai pun kisah dengan saya kami kerja ni rau naya yang Instagram konten kerja rau pun yang par ke momso rau ni lamso rau ni sin pc kita no rau kau bangsa kena beli kau blog sa kena yang mai kamu yang rau jadi suka ini kerja beli video par aku awal mereka dah mai show mai so tu lah mai show mai jom deh. So, nurah, mahu siapa untuk mana mahu semua sekali pun dah lama. Wei, buat big time juga naik kereta. Takkan video awak hanya relia sih. Mungkin buat ini mahu siapa naik. Angbona, bawa bantah kau ni. Saya bike cakap lagi, orang kula kari tu. So, aku dah cakap sana dah. Kuri tak dah. Aman bagai bata mahu siapa naik. Ia amar orang clean kari dekik cakap sama kau ni. No. Angu, hepa nampun order help kari kau dek dek. Mau video barang, orang ni sekitar mahu siapa naik. Naik dua tu yang kau. Hepa nampun siapa naik rumah. Ang bike kari tak naik beri kai. Kepala hamsu ke. กูช่วยกูแต่ไม่ใช่มุ่งช่วยนะแต่ไม่ใช่มุ่งช่วยมาถกเสียนะเดี๋ยวน้องทองนั่นแหละมุ่งช่วยมาอะไรกูอังเดชิปิสาสาวิเดอร์อะไรกูตัดอีกครั้งมุ่งช่วยมาสักครั้งกูรู้ยังกูเฮลโลวิชิมาเดี๋ยวยังอันนั้นอาจจะไปการิคุมาใครโอ้ชิเอ็นนั่นไปการิคุมาเดี๋ยวน้องอาชีเชิงสิไปอย่าพูดกันไปเสียมาเลยนุ่งมาตุนอ่ะบอมันที่แค่ตอนนี้ไปอยู่เอ็มเนี่ยไลน์เลนใครอ่ะทุกอย่างบาสิกิคุปาลฮันไม่เฮ้ยเป็นอังไป
और 50 रुपया कट ओवर एक्टिंग के वजह अब अंकिता के शुरू में बुटई अब न सॉन्ग आए या वो क्या मैं सॉन्ग नहीं पूंछो बढ़ी माँ दूसरा दूसरा रूम में मैं भी सॉन्ग लायो जाऊँ मुझे मुझे ऐसा कर चीन तो मोटे से पूंछो मॉक्स जन खाई में नहीं था पर थॉक्स का एकदम थॉक्स का ये तो यॉक्स का मार के ना क्या मुझे भी मुझे खो माय बाकी से किसाओ कोई जंग खाएंगे बाद किसाई जंग में क्या चीन तमों का तेरे मांगना थावन थावन समझ रहे हो ना रोबोट चाइना जैसे के मस्त जंग कैसा है अच्छा है क्या बना मुझे नुक मांग थोड़ा थोड़ा हैंग में ना ला मैं कूट रहा हूँ साय मानी हैंग तो आज तक है मौस होने ओ मैं साखी जैसे होने नहीं है Baik kok, betam tam miro pun. Nai, ganan tuh pun apa yang saya kenal. Saya sekarang kenal huru. Abu hingga pada kopi be alo. Engkau, amo hingga pada ima. Abu tam saya. Amo hingga kosoi be alo be rumput tuh. Amo hingga mulai cakai. Okay. Tahu masa sinai masa mana pura tuh tengok orang malah dali ya kamu seno orang kamu selagi kamu di beri kamu orang tiring pura malah sinai I hope entah kesal kau malah kerja kau kau sehat lah sih dati lah sih macam ni us kamu pura rokok kamu di lokal lepas pura rokok dara orang tiri no kahaya pun jelas sih kau sehat ya tam jelas sih nih bahagia pura kita tuh so kita jelas sih dalam pilih kecang deh nah kita lagi tando le entah kesal belan important kau orang baca orang tiring nih tiro malah mangkala I mean Horam malay manggala kah itu bah horam tu tuan bui pelan urum urum deh lah. Pun bagai agama orang horam malay kah salam malay kah. Salo bote pasti agak suai. Boro orang ke jazai or drink celebrate kejana as orang punya orang mata orang bagai dosa sih nazar kere boro kata lo. Okay bant lah kami bisingo kem kita boro kami kita adul ke normal person lah kah. Jadi please amai kita kontak kah kere karena agama orang belanja ni asa sih nazar kering kata mai wawan bagai nengai normal pun kita kami belanja subscribe baru kah kami belanja so tahu dia maintain kami kah. Yes, Instagram utamanya test kerja. Amsung kok, bye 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 bye.